Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam kerama kasar. Saya Haji Jurimi bin Haji Kasran, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Buluh Kasar, SKBK, Sekolah Kualiti Bina Kemajadian. Sekolah Kebangsaan Buluh Kasar telah ditubuhkan pada tahun 1906 dengan nama Sekolah Rakyat Buluh Kasar. Pada tahun 2021, Sekolah Kebangsaan Buluh Kasar telah dikategorikan sebagai sekolah bandar. Enrolmen murid hingga Julai tahun ini adalah seramai 573 orang termasuk 12 orang murid penghuni asrama desa. Manakala bilangan guru pula seramai 47 orang dan AKP pula seramai 11 orang. Mulai tahun 2017, Sekolah Kebangsaan Buluh Kasar mengikuti program TS25 sebagai sekolah TS25 kohort 2. Program transformasi sekolah TS25 telah membawa banyak perubahan besar kepada SKBK. Perubahan dalam pengurusan pentadbiran sekolah, landscape dan fizikal sekolah, perubahan dalam pengajaran dan pembelajaran, sasiah dan disiplin murid serta aktiviti-aktiviti co-curriculum. Dalam merealisasikan impian tersebut, SKBK telah mendapat sokongan penuh jawatankuasa PIBG, SDK, Ahli Parlimen Segamat, ADUN Buluh Kasar, pihak-pihak NGO, agensi-agensi kerajaan dan swasta serta pemegang taruh yang telah dilantik. Berkat kesabaran dan kebersamaan warga Kasapian, kini SKBK telah berjaya mengupayakan SLT, MLT dalam mengoptimumkan keberhasilan dan kemenjadian murid SKBK. Hubungan baik dengan pihak ibu bapa, PIBG dan pihak-pihak berkepentingan banyak membantu kejayaan program TS25 di Sekolah Kebangsaan Buluh Kasar. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, pelbagai kejayaan telah dicapai oleh pihak sekolah dalam bidang pengurusan sekolah, akademik, co-akademik, sasiah dan disiplin murid, kajian tindakan, inovasi serta co-curriculum di peringkat zon, daerah, negeri dan kebangsaan. Di samping itu, beberapa buah sekolah termasuk dari Brunei Darussalam telah berkunjung ke Sekolah Kebangsaan Buluh Kasar untuk berkongsi amalan terbaik program Speed Cafe PPKI SK Buluh Kasar. Sehubungan itu, saya mewakili pihak pentadbiran sekolah mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu Sekolah Kebangsaan Buluh Kasar merealisasikan jalinan dan jaringan program TS25 dengan cemerlang. Terima kasih kepada pihak Jemaah Nazir Johor, pensyarah IAB, pensyarah IPG, pegawai-pegawai JPNJ, pegawai-pegawai PPD Segamat, Ahli Parlimen Segamat, Ahli Dun Buluh Kasar, agensi-agensi kerajaan dan swasta serta orang perseorangan yang banyak membantu Sekolah Kebangsaan Buluh Kasar. Terima kasih juga kepada semua rakan JPK, guru-guru, ibu bapa serta semua warga Kasapian. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SKBK, Sekolah Kualiti Bina Kemajadian. Sekian, terima kasih.